Dalam pada itu, Kerajaan Johor telah memberi arahan kepada Jabatan Pengairan dan Saliran serta Jabatan Kerja Raya untuk lebih proaktif melakukan kerja-kerja pembersihan parit di beberapa kawasan yang sering dilanda banjir. Menteri Besar Datuk Dr. Zahrudin Jamal berkata pihaknya akan memantau kerja-kerja pembersihan parit bagi memastikan ianya dilaksana dengan telus. Inisiatif tersebut penting bagi memastikan sistem saliran berfungsi dengan baik sepanjang musim hujan lebat. Beliau turut menasihatkan ibu bapa untuk lebih peka menjaga keselamatan anak-anak bagi mengelak sebarang kejadian tidak diingini.